Tak nyalah. Alright, balik-balik tadi, balik-balik. Ada tak? Okay. So, bila haba penyesaran, walaupun awak nampak ratio dia berbeza, sini satu, sini dua, tapi awak ignore je. Sebab yang penting, mol yang kita kira tu sama dengan mol yang disesarkan. So, bila nilai kat depan ni dua, and then logam yang disesarkan pun dua, so maksudnya, okey lah tu. Kita continue je step yang biasa. Okay. So, dia minta kira haba penyesaran. Haba penyesaran kalau kita ingat untuk satu mol kan? Satu mol. Tapi kita kena kira Q dulu. Ini step macam biasalah. Kita buat division sikit. Q sama dengan MC theta. So, M adalah isi padu. Isi padu 50. Darab 4.2. Darab perubahan suhu berapa tu? 28 jadi 32. So berapa perubahan suhu? Tolakkan sekejap. 4. 4. Okey, tekan kalkulator dapat berapa? 840. 840 joule. Okey. Nilai ni untuk 0.025. So 0.025 mol Ag membebaskan 840 joule. So kalau 1 mol Ag, okey berapa? 1 darab 840 bahagi dengan 0.025. Ni dalam unit joule ni. Okey, tekan kalkulator. 33600. 33600 joule mol negatif 1. And then kita tulis nilai kita delta H sama dengan negatif ke positif? Negatif. Negatif. 33.6 kJ mol negatif 1. Okay. Alright. So ini yang minggu lepas punya lah. Okay. Selesai. Actually yang minggu ni sama juga tau. Dia punya tu. Yep. Cikgu. Ya. Yeah. Kan dia nak satu mol kan. Hmm? Kalau contoh macam kan dia bagi 0.025 kan. Macam Macam mana? 0.025 yang macam tadi. 0.025 lepas tu? Lepas tu saya tak buat anak panah tu. Saya buat satu bagi 0.05 tu. Lepas tu darab dengan tenaga Okey, dia. bila Faiz tak buat ratio tu, maksudnya Faiz terus masuk dalam formula ke? Delta H sama dengan Q per macam tu. Terus darab je. Bila Faiz tak buat ratio, Faiz hilang satu markah pada jalan kerja. Memang kalau zaman dulu, formula tu memang wujud tau. Kalau kita tengok dalam buku modul yang ni, dia memang guna formula tu. Tapi kalau ingat, cikgu ada sebut minggu lepas, kita tak boleh guna formula tu. Kalau objektif, okey. Tak nampak jalan kerja. Tapi bila kertas dua, kena tunjuk ratio. Kat ratio tu dia ada markah. Kalau kita guna formula yang dalam buku modul tu, delta H sama dengan Q over N, memang salah. Jawapan lah dapat markah. Tapi jalan kerja tak ada. Okay, sebab tu cikgu tekankan guna ratio. Kalau kita tengok dalam buku teks pun dia guna ratio. Cuma dalam buku teks dia lagi detail tau ayat dia. Dia tak ada error-error. Dia lagi detail. So yang cikgu bagi tu dah dalam bentuk yang paling ringkas lah. Okay. Boleh Faiz? Boleh, boleh, boleh. Boleh. So kita tengok yang hari ni untuk haba penyutralan. Muka surat berapa? Buku cikgu muka surat 97. Muka surat awak cikgu tak pasti muka surat berapa. Okey, kalau penyutralan dalam bab mana? Garam. Kita nak bab mana? Acid base garam kan? Acid base garam. Okey, apa tambah apa jadi penyutralan? Acid tambah alkali. Acid tambah alkali. So kita akan dapat garam dengan air. Okey.
Alright, kita try tengok pengiraan dia. Sama je. 50 cm cube asid hidroklorik 2.0 mol DM negatif 3 pada suhu 28 darjah Celsius dimasukkan ke dalam cawan plastik mengandungi 50 cm cube larutan natrium hidroksida 2.0 mol pada suhu 29. Awak nampak asid, awak nampak hidroksida, penyusutan lah. Satu asid, satu alkali. Okay. Suhu tertinggi yang tercapai oleh campuran ialah 43. Ini adalah suhu akhir. Suhu awal tadi ada 2. So, bila ada 2 suhu awal, apa yang kita perlu buat untuk dapatkan suhu awal tu? Dia ada 2 reading, 28 dengan 29. So, macam mana nak dapat suhu awal? Kena ada satu nilai je. So, apa yang kita kena buat? Minggu lepas ada juga rasanya contoh ni. Tambah 22, bahagi 2. 2. Ah, kita buat dia punya purata 28 tambah 29 bahagi 2. Sebab awak mesti kena ingat tips dia adalah kita mesti tahu suhu akhir, suhu awal. Suhu akhir senanglah dia dah bagi 43. Tapi suhu awal dia boleh datang dalam pelbagai cara. Contoh macam ni ada 2 larutan, so dia bagi 2 suhu yang berbeza. So, bila dia bagi suhu yang berbeza, kita dapatkan purata. Okay. Alright. Hitungkan haba penyutralan bagi asid hidroklorik dan larutan natrium hidroksida. So, bila haba penyutralan, maksudnya untuk satu mol. Ha, benda yang samalah delta H. Okay. Kita tengok soalan. Pertama, soalan minta persamaan kimia. Okay. Kita try dulu persamaan kimia. Asid hidroklorik, apa formula dia? HCl. HCl plus natrium hidroksida. NaOH. Oh, cikgu mana nak panggil nama dia? NaOH. Aero. Okay, dapat apa? NaCl. NaCl plus? H2O. Ah, H2O. Okay, balance ke tak balance? Dah balance belum? Dah. Dah, okey, selesai. Dah siap satu. Okey, soalan dua. Dia minta persamaan anion. Okey. Persamaan anion yang pecah-pecah tu. Tapi waktu cikgu ajar pemendakan, cikgu dah bagi satu jalan ringkas. Kalau pemendakan nak buat macam mana persamaan anion dia? Kita tengok siapa. Siapa ingat? Minggu lepas. Tolong tak larut. Ah, kita tengok garam tak larut dia. Contohlah garam tak larut adalah PbSO4. Contoh. So apa persamaan anion dia? Dekat depan apa? Pb plus. Pb 2 plus, 2 plus. Dengan? SO4 2 minus. Ah, SO4 2 minus. Ini adalah jalan ringkas untuk buat persamaan anion bagi GTL. Awak tengok je GTL dia. And then awak pecah je ion positif dengan ion negatif. Itu untuk yang itu. Untuk haba penyutralan, boleh juga dapat jalan ringkas untuk buat persamaan ion. Bagaimana? Okay, awak tengok je. Kalau penyutralan mesti menghasilkan air. So dalam air ada ion apa? Mesti ada satu positif, satu negatif. Apa? Hidrogen. Ya, yeah, mesti ada H plus. Lagi satu, apa ion negatif dia? OH. OH. OH minus. Ini je lah. Tak payah pecah-pecah dah. Ini jalan ringkas untuk haba penyutralan. Boleh? Aida Afiqah. Pergi nama jugalah. Aida Afiqah. Ya, cikgu. Boleh tak? Boleh. Amira Dalalim. Ya. Yeah. Boleh tak? Boleh cikgu. Okey, makan ku. Okey, maksud haba penyutralan. Apa maksud haba penyutralan? Okey, nanti awak saling eh. Haba yang terbebas apabila satu mol air terbentuk daripada tindak balas asid dan alkali. Ini ada dalam kulah. Blah, blah, blah. Alright, nombor empat. Nombor empat dia minta pemerhatian. Okey, apa pemerhatian boleh bagi? Apa? Anyone ada idea? Bila bab termo ni
pemerhatian yang confirm-confirm ada tentang suhu. Siapa suhu dia? Suhu meningkat. Yo, itu memang ada. Suhu meningkat. Ha, ataupun bacaan suhu bertambah. Yang itu confirm ada. Okay? Yang lain, boleh tak kita nak guna clue-clue garam tu? Semua garam warna putih tu semua. Sekarang ni untuk kes yang ini, boleh ke tidak? Boleh tak? Boleh. Ah, ada yang boleh, ada yang tak. Sebenarnya tak boleh sebab, okey, NaCl warna apa? Kalau dalam keadaan serbuk dia warna apa? Anyone, semua garam warna putih kecuali bla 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 bla. So, NaCl warna apa? Putih. Warna putih kan? Tapi dalam kes ini, natrium klorida ni adalah garam larut. So, dia membentuk larutan tak berwarna. Ha. Jadi, kita tak boleh nak tulis dekat sini pemerhatian kita adalah mendakan putih terbentuk. Tak boleh. Sebab dia bukan mendakan. Dia adalah garam larut. So, dia membentuk larutan. Okay. So, bila haba penyucilan, kita tengok garam dia. Kalau garam dia adalah garam larut, so tak adalah pemerhatian lain melainkan suhu meningkat. Kita tak boleh mention tentang warna dia. Walaupun kita tahu natrium klorida ni warna putih lah. Ya, betul. Tapi dalam eksperimen ini, bila HCl dengan NaOH tu bercampur tadi, awak dapat NaCl yang larut dalam air sebab dia ada air. Sebab tu awak tak akan nampak mendakan putih. Faham? Peher dok peher? Faham. Alright. Okay, nombor lima. Nombor lima dia minta kira bilangan mol. Okay, berapa bilangan mol untuk HCl dulu? HCl 50 dah MV. Okay, so 2.0 darat 50 bahagi 1000. Dapat berapa? Tekan kalkulator. 0.1. 0.1. Okay, selesai untuk HCl. Kita kira untuk NaOH macam sama je. NaOH pula 2.0 darab 50 bahagi 1000 sama dengan 0.1. Okey. Bilangan mol ni kita mesti make sure bilangan mol tu sama tau. Ratio dia sama sebab kita nak bilangan mol air ni. Okey, so kalau kita tengok dekat persamaan semua sama. 1 1 1 satu. Atau cikgu kata sebenarnya standard kita ni kebiasaannya soalan mesti bagi ratio 1:1:1. So bila jadi macam tadi, ha, tengok macam ni cikgu ajar tadilah. Okay. So kalau macam ni HCl 0.1, NaOH 0.1. So kalau H2O pun samalah 0.1. Okay. So selesai, bilangan mol selesai. And then haba yang dibebaskan. Okey, nombor 6, haba yang dibebaskan Q sama dengan MC theta. Nilai Q berapa? Anis Suraya. Anis Suraya, nilai Q berapa? Anis? Anis tak ada ke? 6090 joule. Alah, nak Anis. Arisa tak ada, Arisa. Arisa, nilai M berapa nilai M? Bagi saya nilai M lah dulu. Nilai M berapa, Arisa? Arisa tak ada juga? Ada. Ada, Arisa. Berapa nilai M, Arisa? Nilai M tu isi padu. Kita ada dua jenis isi padu kat sini. So, berapa total isi padu kita ada? 100 ke? Ya, 100. Haa, eh? Mesti M tu mesti jumlah isi padu. So dalam kes ni ada dua larutan. So kita totalkanlah dua-dua. Darab. Nilai C berapa? Bakis Batrisha ada tak? Saya cikgu. Saya cikgu. Okey, nilai C berapa? 4.2 joule. Okey, 4.2. Darab perubahan suhu. Ha, cari dulu purata tadi tu. 28 campur 29 bahagi 2. Tekan kalkulator je. Haris Zakwan. Sikit tekan lah. Haris Zakwan.
Ya, saya cikgu. Berapa purata suhu awal? 28.5. 28.5. Okey, suhu akhir tadi dia bagi 43. So berapa perubahan suhu, Haris? Sekejap. Aish. 14.5. 14.5. Okey. Alright. Lepas tu tekan calculator semua. Intan Aisyah. Dapat 6090 joule. 6090 joule. Okey. Selesai. Alright. And then dia minta haba peneutralan. Haba peneutralan maksudnya untuk 1 mol. Okey. Kita buat ratio. Berapa tadi? Mol dia berapa? 0.1. Okey. So 0.1 mol air membebaskan berapa? 6040 joule. Tapi soalan minta untuk 1 mol air aerob, okay, 1 mol darab 6040 joule bahagi dengan 0.1 mol H2O. Tekan kalkulator, dapat berapa? Zulaika lah, Zulaika dia berapa? Ibu yang tu 60 ke? Berapa tadi nilai dia? 6090. Oh, 6090. Okey, 6090. Okey. Okey, berapa dapatnya? Zulaika Aisyah ada ke? Zulaika Aisyah ada? Zu, tak ada. Umaira? Ya, cikgu. Umaira dah tekan kalkulator, dapat berapa Umaira? Cikgu. Berapa Maira? Namanya? Maira dah tekan belum? Ada kalkulator tak? Syaza Hawa Afika? Ya, cikgu. Okey, berapa nilai dia? 60900. Sini, 60900. Betul, mol negatif 1. And then kita letak delta H sama dengan positif ke negatif? Syazah Arika, positif ke negatif? Negatif. Negatif. Macam mana kita tahu negatif? Dia bebaskan haba. Dia bebaskan haba ataupun clue dia tadi suhu meningkat. Nampak je suhu meningkat, dia adalah nilai negatif. So negatif 60.9. KJ mol negatif 1. Dapat tak? Dapat tak? Adik, anak, dapat tak? Dapat. Kenapa tiba-tiba 60.9? Puteri Aina. Puteri Aina. Aina. Ya, cikgu. Kenapa tiba-tiba cikgu boleh dapat 60.9? Cikgu buat apa? Cikgu ni lah yang satu cikgu buat ini, atas ni. Yang ni, pasal macam mana cikgu tukar jadi 60.9 tu, cikgu buat apa? Macam mana cikgu. J jadi kilojoule? Bagi dengan 1000. Aina? Macam mana
Maksudnya J daripada Jol, cikgu boleh tukar jadi kilo Jol. Tak ada jawapan? Bahagi 1,000. Yo, cikgu bahagi 1,000. Sayang, ya Allah. Cikgu laju sangat ke? Boleh tak Aina? Aina boleh tak? Okey, persamaan temu kimia macam mana nak buat? Itu cikgu dah ajar dah, persamaan temu kimia. Cikgu. Yo. Cikgu. Ya. Nak tanya. Daripada Jol tadi tu kan, yang 6090. Ha? Boleh kalau kita terus macam bahagi 1,000, so terus jadi negatif 0.9 tu. Negatif maksudnya dekat mana? Dekat sini? Dekat sini ke? Dekat sini. Pasal nak tulis step bahagi 1,000 tu kat mana? Tak kiranya macam kita tak tulis step yang cikgu tunjuk tu. Maksudnya yang ni tak tulis? Bukan, atas dia. Kat sini? Maksudnya tak payah jalan kira cikgu. Boleh ke? Oh tak payah jalan kira. Maksudnya benda ni tak tunjuk? Bukan yang satu. Yang mana sayang? Yang ni ke? Cuba sebut, baca. Yang mana tak payah? Yang satu mua darab 6090 bahagi 0.1 tu. Oh tak tulis. Okey faham. Maksudnya nak tulis 0.1 bla bla bla. Satu mua terus je 6. Macam tu eh. Macam buat ratio yang selalu-selalu tu eh. Boleh. Cikgu cuma buat jalan kerja kat situ sebab cikgu tengok masih ada lagi yang tak reti nak buat ratio. So kalau tak nak buat benda ni, ni. Kita nak tunjuk benda ni tak apa. Terus je buat macam ni. Boleh. Oh, okay cikgu. Thank you. Okay. And then persamaan termokimia. Macam mana buat persamaan termokimia? Kita dah ada dah persamaan kimia dekat atas ni. So apa yang kita nak buat? Persamaan termokimia kena tambah apa kat ujung? Puteri Nuri? Puteri Nuri? Ya cikgu. Macam mana nak jadikan persamaan kimia ni jadi persamaan termokimia? Nak kena tambah apa dekat ujung ni? Kita letak nilai apa kat sini? Letak nilai apa? Aduh, adik, sayang, manja. Ha! Bila kita dah dapat nilai haba penyutulan tadi tu, bila dia minta persamaan termokimia, maksudnya persamaan kimia ni tadi, kita letak je lah nilai delta H ni berapa. Terus dah jadi persamaan kimia. Cikgu buatlah kat sini tapi korang salinlah balik daripada awal tu kan, daripada KCF, lain orang salin. Terus tulis dia punya nilai delta H. Boleh ke? Boleh cikgu. Boleh cikgu. Boleh cikgu. Dah start lambat tapi korang low A. Korang kalau depan mata cikgu ni. Memang cikgu gaduh ni. Ha? Cikgu dah start. Fakrul. Ke korang dah tertidur? Begini cikgu. Marah dah ni. Baik, sekarang saya apa Faiz? Account. Hei, sakit pula hati dia ni. Mujur jauh kalau dekat. Hei, tarik nafas. Minum air masak. Minum air apa lagi? Kapis. Okay. So, ni nota penting. Nilai haba penyutulan antara asid kuat dan alkali kuat adalah sama kerana haba terbebas adalah melibatkan tindak balas antara ion H+ dan ion hidroksida. Ion-ion lain tidak terlibat. Maksudnya, okay, tak kiralah asid kuat apa pun dia bagi,
akali kuat apa pun yang dia bagi, sepatutnya nilai haba penyuntelan tu adalah sama. Sebab apa? Sebabnya bila awak buat persamaan, memang inilah dia punya persamaan ion dia. Tak adalah benda lain. So nilai dia sepatutnya samalah. Kalau kata delta H sama dengan negatif X, so tak kira lah dia guna HCl ke HNO3 ke, maksudnya dia mesti dapat nilai yang sama. Apa? Revision lagi. Apa contoh lagi si kuat? Bagi sikit. Nak bagi celik sikit mata. Apa lagi HCl lagi apa? H2SO4. H2SO4 lagi? HNO3. HNO3. Okey dah. Akali kuat? Saya nak tahu akali kuat. Hello? Mengayun lengkap. Mengayun lengkap. Kalau formula dia yang ada OH minus. NaOH. KOH. Akali lemah? Yang ada COOH tu. COOH tu dekat sini. Asid kuat. Ni ada COOH. Show off. Omi. Kalau akali kuat, ada satu je yang selalu kita sebut apa? C3. Okay, no. Ammonium. Ammonia. Ingat tau? Okay. And then, okay, cuba tengok bawah. Haba penyuntelan antara asid lemah dan alkali lemah lebih rendah daripada haba penyuntelan asid kuat dan alkali kuat. Kerana asid lemah atau alkali lemah mengayun separa dalam air. So sebahagian haba diserap semula oleh asid lemah untuk mengayun molekul asid ataupun alkali yang tidak mengayun. Contohnya lah, cikgu bagi konon-konon lah konon-konon. HCl dengan NaOH. Okay, contohlah nilai dia adalah negatif 500 konon. Okay, tapi bila kita guna asid lemah, contohlah CH3COOH plus ammonia lah tadi kan. Nilai dia akan jadi lagi rendah, lebih rendah. Lebih rendah dari nilai di atas tu. Contoh, negatif 250. Kenapa jadi macam tu? Okey, kita berbalik kepada definisi dia. Asid lemah ataupun alkali lemah mengayun separa, betul tak? Betul cikgu. Mengayun separa, apa maksud mengayun separa? CH3COOH, aero mengayun tu, ini mengayun. Ni ada H plus, maksudnya separuh je dapat mengayun jadi H plus. Tapi separuh lagi masih kekal dalam bentuk ini. So yang kekal dalam bentuk ini serap. Dia ni yang serap haba supaya dia pun boleh mengayun macam kawan-kawan dia yang lain. Nah, itu masuk dekat situ. Kenapa haba penyuntelan asid lemah dengan alkali lemah tu lebih rendah? Sebab molekul yang tak mengayun ni tadi, dia akan serap tenaga haba yang terbebas supaya dia pun boleh mengayun sama macam orang lain. Pehe dok pehe. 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 Hey, mendom berarak kelabu. Okey, muka serat sekolah. Nampak lah air ni, nampak? Okey, 100 cm cube asid hidroklorik dineutralkan oleh 100 cm cube larutan natrium hidroksida dalam cawan polistrina dan suhu bertambah sebanyak 6 darjah Celsius. Berapakah haba yang terbebas dalam tindak balas ini? Okey, how? Sama juga apa step pertama? Nak kira haba yang terbebas yang mana? Q ke ataupun delta H? Korang. Ili. Q. Nasib aduh. Q sama dengan MC theta. Okey. Alia Hadira. Nilai M berapa? Faster. Laju macam ni cikgu sebut. Faster. M berapa Alia? 200. 200. Hey, lembutnya budak ni. 200. Nilai C. Natasha. Natasha? Ya, cikgu.
Nilai C berapa nanti? Ha, berapa 4.2. Okey, 4.2. Perubahan suhu amal. 6. 6. Okey, tekan kalkulator. Nur Nisha. Sekejap, cikgu tengah kira. Okey. 5,040. 5,040 betul ke? Okey, betul. 5,040 joule. Boleh tak? Boleh. Boleh. Tanya apa-apa tak? Tak. Hmm. Ya, ini okey. Hakimi? Hakimi, Nur Hakimi. Nur Hakimi? Tak ada. Nur Hirzan? Nur Hirzan? Okey, go. Okey tak? Okey, go. Okey. Next. 25 cm cube asid etanoik 2.0 mol DM negatif 3 dicampurkan kepada 25 cm cube larutan natrium hidroksida 2.0 mol DM negatif 3. Suhu campuran naik sebanyak 13 darjah Celsius. Tentukan haba penyutulan. So haba penyutulan Q kah ataupun delta H? Delta H. Delta H. Delta H. Okey, step pertama nak buat apa? Saya tak reti ni, Zarfan. Zarfan. Bilang amon. Ya. Yeah. Zarfan, okey, step pertama nak buat apa? Cakap, cikgu buatkan. Empat. Cik mol. Okey, apa mol apa? Okey, Zarfan nak kira bilang amon. Bilang amon siapa Zarfan nak kira? Acid etanoid. Orang lain standby ya, sambung-sambung. Apa? Okey, apa? Bilang amon? Acid etanoid. Okey, asid etanoid. Okey, apa darab apa? 25. 25 darab? 2.0. 2.0 bagi? 1000. Okey, tekan kalkulator dapat apa? Kosong point kosong lima. Okey, Zafran selesai. Naili, pasal nak buat apa Naili? Naili nak buat apa? Naili? Nak cari nilai Q. Nilai Q, okey. Naili nak cari nilai Q, okey. Q sama dengan apa? MC theta. MC theta. Nilai M berapa? 25 campur 25. 25 campur 25, 50 darab. 4.2. 4.2 darab 13. 13. Okey, tekan kalkulator berapa? RM2,730 Nah, ini selalu macam ada kelas lain waktu kelas kimia. Macam pelik je tu Nelly. Mak saya tengah mengajar cikgu. Ha? Mak saya tengah mengajar. Oh ya Allah. Okey, okey, okey. Hakimi? Kimi, Kimi. Hakimi tak ada. Dennis Naiji? Naiji? Ya, yeah, cikgu. Okey, lepas tu nak buat apa Naiji? Nisbah. Naiji nak buat apa? Yang... Yang nisbah tu. Nak buat nisbah. Okey, cuba bagi kat saya nisbah. 0.05 mol. 0.05 mol. Apa? Asid etanoid yang COO tu Asid etanoid ni CH3COOH. Tapi dekat sini 0.05 mol siapa? Sekejap. Orang lain ada clue tak? Nak tak siapa kat sini? H2O. Kita letak H2O tau. Bila haba penyutulan kita letak H2O. Sebab itulah sebelum buat ratio, awak kena check dulu bilangan mol asid etanoid sama tak dengan NaOH ni. So kalau sama, kalau kita tengok sini memang samalah. 25 darab 2 bagi 1000. Yang ni pun sama. So bila sama maksudnya untuk air pun sama. Okay. So, error dapat berapa ni, Ji?
Kat sini tulis apa? 2730 joule. 2730 joule. Okey, so bawah ni 1 mol H2O aero 1 kali 2730. 2730 bahagi dengan 0.05. Okey, dekat kalkulator dapat berapa? Ah, 54.6 kilojoule. Kilojoule. Okey, Neji dah tukar terus. 54.6 kilojoule mol negatif 1. Okey. Alright. Luqman Hakimi. Luqman Hakimi. Ya, cikgu. Okey, lepas tu nak buat apa, Luqman? Nak tulis jawapan kita tu, kita kena buat delta H. Okey, positif ke negatif? Negatif. Okey, kenapa negatif? Sebab haba dibebaskan. Haa, orang. Okey, dah siap. Orang lain boleh? Laila, Laila boleh? Boleh, cikgu. Okey, alright, next. Haba penyucula antara HCl dan NaOH ialah 57 kJ mol negatif 1. Jika 100 yang cub HCl 2.0 mol dm negatif 3 ditambah kepada 100 yang cub NaOH 2.0 mol dm negatif 3. Berapakah kenaikan suhu? Ha, ni macam mana nak buat step pertama, Naimi? Naimi nak buat apa dulu? Naimi. Cari bilangan mol. Okey, nak cari bilangan mol. Okey, macam mana bilangan mol? Bilangan mol. Okey, apa darah apa Naimi? Dua darab 100. Okey, bahagi 1000. Okey, dapat berapa? 0.2 mol. Okey, lepas tu Amza. Amza sambung nak buat apa lagi Amza? QMC data. Amza? Cari Q. Cari Q. Okey, macam mana nak cari Q? 200 darab 4.2. 100 darab 4.2 darab? Dah teta sama dengan 57,000. Oh, tak boleh tu. Nilai yang ini, haba penyucula ni untuk 1 mol. So, kita boleh cari nilai Q daripada ratio. Ah, maksudnya 1 mol H2O bebaskan 57,000 joule. So kalau 0.2 mol H2O, ha, berapa nilai Q? Sebab Q tu kan bersamaan dengan 0.2 mol. Okay, so bolehlah dapat nilai kat sini. 0.2 darab 57,000 bahagi dengan 1. Dapat berapa? Kamarul Iman ada tak? Kamarul Iman? Kamarul Iman 1, Kamarul Iman 2, Kamarul Iman 3. Ih, dia memang tak nak datang kelas ke? Irfan? Irfan? Ya, cikgu. Okey, tekan kalkulator Irfan dapat berapa? 11,400. 11,400 joule. Okey, dah dapat dah. Baru masuk dalam Q sama dengan MC theta. Q 11,400. Nilai M, Alice Karisha? Alice Karisha? Alice pergi tandas. Alice pergi tandas. Okey, Amma. Amma. Ya, cikgu. Okey, Amma. Nilai M berapa, Ma? 200. Okey, very good. 200 darab 4.2 darab perubahan suhu. So, nilai perubahan suhu kita dapat berapa? Tekan kalkulator. Amir bagi jawapan. Amir dapat, Amir? Sekejap, cikgu. 13.
Kena bunda ya, cikgu. Ah, berapa? Tekan kereta dapat berapa? 13.57. Ah, okey. Bunda lah 13.6 darjah Celsius. Okey. Amin dapat tak, Amin? Amin. Meh. Ya, cikgu. Dapat tak? 13.6. Okey. Last. Eh, bukan dah last. Tanya. Last untuk yang ini. Penyucilan. Cikgu nak tanya boleh. 25 cm cube asid hidroklorik. 1.0 mol dan nanti 3. Cikgu. Ya. Amal nak tanya. Okey, okey. Okay. Sorry, sorry. Kenapa, Mal? Cikgu. Eh, mana dia? Amal? Cikgu. Amal cakap pelan ke saya yang tak dengar? Aduh. Ni Mal? Cikgu boleh ke kalau kita guna formula? Kalau tak dengar lah Mal. Tak apa, saya tak. Orang lain tolong cakap apa yang Mal cakap je. Aku tak dengar. Amal nak tanya apa? Amal? Cikgu Amal kata dia tight. Dia? Tight, tight. Dia type dekat chat box. Oh, okay, okay, okay. Ha, kita tunggu kejap. Cikgu boleh ke guna dulu itulah saya pun tak tahulah siapa yang buat buku teks ni, tapi zaman saya mengajar dulu-dulu memang kita orang guna H tau. Macam ni tadi H sama dengan Q per mol. H sama dengan Q per mol. Oh, yang tadilah kan. Okey, dia bukan H tau. Dia delta H. Dulu memang guna formula ni. Tapi saya tak ingat sejak tahun berapa memang dia tak bagi guna formula ni. Formula ni memang wujud. Tapi memang dia tak bagi untuk kertas 2. Saya pun tak faham kenapa. So memang kalau pelajar guna formula ni automatik dia akan jadi salah. Kita cuma akan ambil jawapan dia je untuk betul. Tapi pengiraan dia, jalan kerja dia tak ada. Sebab saya memang dah confirmkan dah juga dengan Cikgu Nurizan. Saya dah tengok juga dalam buku teks. Memang dia bagi ikut ratio ini. Cuma kalau awak nak guna dekat objektif ke ataupun awak nak semak balik jawapan awak betul ke tidak, bolehlah. Tapi jalan kerja guna yang ini. Kalau tak, kita akan hilang maka. Itu je lah yang saya boleh cakap. Sebab dulu memang kita mengajar guna yang ini pun. Tapi tak ingatlah tahun bila tiba-tiba dia ubah. Kan suka ubah-ubah gitu. Okay? Alright. 25 cm cube asid hidroklorik 1.0 mol DM negatif 3 ditambahkan kepada 25 cm cube larutan natrium hidroksida 1.0 mol DM negatif 3 dalam sebuah cawan plastik. Suhu meningkat sebanyak 6 darjah Celsius. Hitung haba penyucilan. Okey, siapa nak guide saya macam mana nak jawab? Zunur Ain? Ya, cikgu. Okey, apa nak buat dulu? Cari mol. Tu nak buat cari mol. Okey, bilangan mol. Cari bilangan mol. Siapa? Ha? Zu? Sini nak cari mol, Zu? Tu 25 darab 1.0 bagi 1.0.
Satu darab 25 bahagi 1000. Okey, dapat berapa Zu? 0.025. 0.025. Zu, laju sikit tu. Wahidah ada tak? Wahidah. Okey, Wahidah nak buat apa Wahidah? Next step. Cari Q. Wahidah nak cari Q. Okey, apa formula apa dia? Isi bagi cikgu. Ha? 50. Oh, tak dengar. 50. 50 darab 4.2. 4.2 darab 6. 6. Okey. Alright, Siti Zulaika ada tak? Ada cikgu. Zulaika. Okey, berapa? Tekan kat kereta. 1260 joule. 1260 joule. Okey, Siti Nur Nadira. Siti Nur Nadira. Tak ada. Siti Nur Damia tak ada. Adriana. Ya, cikgu. Okey, Adriana lepas tu nak buat apa? Buat nisbah. Okey, bagi tahu saya tuliskan. 0.025 mol H2O. H2O, okey. Aero. 1260 joule. Okey, bagus. So, 1 mol H2O. Okey, berapa jawapan kat sini? 0 bahagi dengan 0.025. Okey, dapat berapa? Arfa ada tak? Arfa tak masuk. Arfa tak masuk kenapa? MC ke? Najwa? Najwa? Ya, cikgu. Okey, berapa Najwa? Kejap, cikgu. RM50,400 joule. Mol negatif 1. Okey. And then kita kena buat apa? Nurul Nadia ada tak? Tak ada. Nurul Nabila? Pun tak ada. Nurin Nabila? Saya bahagi 1000. Okey, bahagi 1000. So dapat apa jawapan dia? 50.4 kilojoule mol 4 kilojoule mol negatif 1. Dekat depan ni kena letak apa? Negatif. Okey. So dah boleh lah. Okey. So saya percaya semua orang dah boleh mengira dah sebenarnya, betul ke? Betul. Cuma make sure tengok webinar sebab dalam tu ada cikgu-cikgu tu dia tambah-tambah info tentang eksperimen ke, tentang fakta ke. So kasi tahu awak kena tengok, okay? Alright. Kita masuk last lah. Ni memang subtopik last lah. Habis ni habis dah bab temu. Yeay. Haa, dah habis lah. Ya? Yeah? Kenapa tu? Saya sambung eh. Okay, ni untuk haba pembakaran. Haba pembakaran ni tak ada dalam webinar tu. Tapi sebab apa tak ada? Sebab benarnya sama je. Beza sikit je. So fokus sikit dekat saya ni eh. Okay, kita tengok muka surat 99 buku saya lah. Okay, kita tengok sikit. 100 cm cube air dipanaskan dengan menggunakan nyalaan api etanol. C2H5OH. Keputusan eksperimen seperti berikut. Okey. So yang pertama, jisim awal per liter campur etanol 44.66 gram. And then jisim akhir per liter campur etanol 45.98 gram. Maksudnya sekarang ni, tindak balas ni, gambar dia macam ni tau. Ha, ni gambar dia. Okey. Bila kita kata haba pembakaran maksudnya kita bakar air, dalam ni air. Okey,
kita bakar air menggunakan bahan api, tapi kita guna bahan api kita tu adalah alkohol. Metanol ke, etanol ke, ha, macam tu. Okay, so ini gambar rajah dia lah. Okay. Ini kita panggil pelita. Ha, ni pelita ni. Ini adalah pelita. Dalam pelita ni kita gunalah metanol, etanol, butanol. Okay. Pelita ni kita letakkan atas blok kayu. Kenapa nak letak atas blok kayu? Supaya api tu menyentuh pada permukaan dasar bekas kuprum tu tadi. Kalau kita tak letak blok kayu, nanti jauh, nyalaan tu jauh. Kita tak nak, kita nak direct heating. Sebab itu kita letakkan spirit lamp ataupun pelita ni di atas blok kayu. Okay? Dalam ni air, kita akan panaskan air. And then suhu, kita akan ambil suhu air lah. Suhu awal akhir, suhu akhir air. Ha, macam tu. Okay? Kat kiri kanan ni kita mesti bubuh windshield, penghadap angin. Ha, bukannya siapa? Avengers tu siapa tu? Captain America kan? Bukan dia je ada shield tu kan? Ha, kalau thermochemistry pun ada windshield, penghadap angin. Okay? Untuk mengelakkan nyalaan ni daripada lari-larilah disebabkan oleh angin. Okay? So kalau kita tengok contoh kat sini, kita guna etanol. Maksudnya kita guna etanol sebagai bahan api. So kalau jisim awal dia 46.44, jisim akhir maksudnya selepas dia bakar tinggal 45.98 sahaja. So dekat situ kita bolehlah dapat nilai M. Ya Allah, nilai M. Okay, kita boleh dapat nilai M ataupun nilai jisim alkohol yang digunakan. Nah, berapa nilai jisim alkohol yang digunakan? Kita tolaklah. 46.44 tolak dengan 45.98. Nah, ini step lain sikit untuk bahagian yang inilah. Kita kan kalkulator dapat berapa? Dapat berapa? Farah Izzati? Farah? Ya, cikgu. Okay, kejap ya, kejap cikgu saya kira. 0.46. 0.46 gram. Maksudnya adalah 0.46 gram etanol digunakan untuk panaskan 100 cm cube air. Okey? Boleh? Okey. So suhu awal biasa, suhu tertinggi biasa. Okey, hitungkan haba pembakaran. Pembakaran maksudnya untuk satu mol. Lukiskan gambar rajah aras tenaga. Okey, gambar rajah dah ada tadi lah. Okey, kita cuba mengira. Okey, step pertama Q M C theta. So nilai M. Nak guna cube, awak nak kira cube ke awak nak kira bilangan mol dulu? Sebenarnya tak kisah, mana-mana pun boleh. Okey. So nilai M, M ni mesti isi padu. So kat mana ada nilai isi padu dalam soalan ni? Siapa boleh tentu? 100. Ah, yang ni 100 ni. Ah, mesti ingat M ni adalah isi padu. Selalunya kesalahan kita bila kita ingat ni cikgu M kan jisim. Ah, dia ingat sebab kat sini ada jisim. Sebab itulah pelajar akan salah kat sini. Sebab dia kata M tu jisim cikgu, ni ada jisim. Dia lupa bahawa bila bab termo, M tu mesti isi padu. Eh? So M adalah 100, C adalah 4.2, perubahan suhu 48 tolak 28. Okey, tekan kalkulator. Syakir. Syakir, Iman ada? Syakir ada tak? Saya, cikgu. Okey, Syakir tekan kalkulator, Syakir. Sekejap, cikgu. Dah ke Syakir? Dah, cikgu. Okay, berapa Syakir dapat? Dapat 8,400.
8,400 joule. Okey. So, cikgu tunjuk pengiraan tu tau. Okay. Q sama dengan MC theta dapatlah 8,400 joule. And then bila kita nak kira bilangan mol, kat sini nak guna formula mana? Adakah kita boleh guna MV over 1000? Boleh tak nak guna MV over 1000 kat sini? Tak. Tak boleh sebab tak ada pun nilai M. Molariti tak ada pun nilai isi padu. Sebab itulah dekat sini kelainan dia adalah bila kita nak kira bilangan mol, kita kira guna formula Gsim bahagi JMR. Okay, ini je lah beza dia. Yang lain tu, ratio tu semua sama. So, bila Gsim bagi JMR, 0.46 bahagi dengan JMR bagi etanol. Boleh ke? Boleh tak? Boleh, cikgu. Okey, so kita tengok soalan dalam buku. Rajah bagi eksperimen, awak nak lukis. Nanti awak lukislah, ada kat sini eh. Okey ke kat buku awak dah ada lukisan? Dah ada lukisan ke? Tak ada. Garden? Tak ada. So kalau tak ada, nanti awak lukis eh. Kita tengok buku surat sebelah, dia minta persamaan. Persamaan. Etanol C2H5OH. Kalau pembakaran maksudnya dia tindak balas dengan apa? Bab sebatian karbon. Apa? Pembakaran maksudnya dengan apa? Karbon dioksida. Karbon dioksida tu hasil dia. Tapi bertindak balas tu dengan apa bila pembakaran? O2. O2. Ingat tak? O2. So hasil dia CO2 plus? Nasirah? Ya, cikgu. CO2 plus apa, Nasirah? H2O. H2O. Okay, balance kan? Izzah Liana. Izzah Liana ada tak? Tak ada. Ilya? Ya. Okey, cuba kita balancekan. Carbon dekat sini ada 2. So kat sini kena letak berapa? Letak 2. 2. Okey, hidrogen 5 tambah 1 ada 5. Ada 6. So kat sini kena letak berapa? 4. 4 kali 2 8. 3. 3. Okay. And then oksigen kita 2 kali 2 4 tambah dengan 3 kali 1 3. So 7. Kita perlukan 7. Kat depan ni dah ada 1. So kat sini kena letak berapa? 3. Okay. Sebab itulah kimia ni kan, dia benda yang sama tau. Dia akan tanya balik. Okay, so persamaan dah siap. Alright, maksud haba pembakaran. Haba terbebas apabila 1 mol bahan bakar dibakar lengkap dalam udara berlebihan. Okay, tu dalam buku adalah. And then dia minta bilangan mol. Bilangan mol, tadi dah cakap dah tadi. Gsim 0.46 tadi eh. 0.46 bahagi dengan JMR. Macam mana nak kira JMR? Karbon ada 2. So 2 kali 12 tambah dengan hidrogen ada 6. 6 kali 1 tambah dengan oksigen ada 1. 16 kali 1. Okey. Tekan kalkulator jap dapat berapa? Kosong point kosong satu mol. Okey, haba dibebas dah kira dah tadi. Yang kat depan tu 8400 joule. And then nilai haba pembakaran. Okey, so 0.01 mol
Alkohol yang dibakar. Siapa yang dibakar tadi? C2H5OH Aero 8400 joule tadi eh? 84. Okey. So kalau 1 mol C2H5OH Aero, kita kan calculator dapat berapa? Alisha, Sofia bagi jawapan eh. Alisha, Sofia ada? Alisha, Sofia ada? Tak ada. Alisha, Filza? Ada, cikgu. Okey, dah dapat ke jawapan dia? Dapat berapa? kilojoule. 840 kilo joule mol negatif 1. So nilai delta H sama dengan negatif 840 kilo joule mol negatif 1. Okey, bersama temu kimia cikgu dah cakap dah tadi, kita buat macam mana? Aina Balkis? Aina Balkis? Saya cikgu. Okey, nak buat macam mana bersama temu kimia tu? Persamaan kimia, lepas tu ujung tu letak delta H. Okay, so maksudnya persamaan yang ini salin balik and then delta H sama dengan negatif 840 kg mol negatif 1. Okay, good. And then aras tenaga. Najwa, gambar raja aras tenaga. Ada ruang tak? Oh, ada. Okay, so kita letak kat sini. Okay, apa level apa kat atas ni? Paling apa? Tenaga. Okey, tenaga. Alright. Lepas tu, Nabiha? Nabiha? Ya, cikgu. Lepas tu nak buat apa? Arah dia daripada atas ke bawah ke bawah ke atas? Daripada atas ke bawah. Okey. Faiz, lepas tu buat apa Faiz? Cikgu, tadi Najwa tak sempat jawab lagi cikgu. Jadi yang jawabkan Aina bukan Wa. Oh ya ke? Allah, tak apalah. Tapi Aina datang kan? Najwa Aina nak jawab dia tadi. Tapi Aina jawab dulu. Dia marah. Oh. Tak apalah. Okey Faiz. Faiz lepas tu buat apa Faiz? Ni hasil dengan tu bahan je nak balas. Faiz, buat apa? Bahan tidak balas dengan hasil tidak balas. Apa dia ni? C2H5OH tambah 3 tadi eh. 3O2 Aero dapat 2, okay, 2CO2 plus 3H2O. Okay, lagi satu ada benda lagi satu nak tulis Azumi. Apa benda lagi satu nak tulis Azumi? Yang negatif 840 kilojoule. Delta H sama dengan negatif 840 kilojoule mol negatif 1. Okey? Boleh? Ani Suraya ada tak? Ani Suraya? Tak ada. Okay, siapa nak volunteer jawab soalan nombor 1? Cara dia macam ni. Buat soalan tu, lepas tu snap, hantar kat Telegram. Saya nak display kat sini. Soalan nombor 1, siapa nak try buat? Cepat-cepat, volunteer. Soalan nombor 1? Tak nak volunteer ke? Nabiha lah soalan nombor 1. Cikgu, boleh saya kan? Boleh buat. Tapi saya tak boleh nak snap. Kenapa? Phone saya baru je rosak hari tu. Okey, lain-lain. Cepat siapa? Laila, cikgu. Laila. Laila. Naili nak? Okey, Naili soalan nombor 1. Okey, soalan nombor 2. Cepat. Volunteer lah.
Soalan nombor dua, siapa nak volunteer? Saya dengar suara Faiz volunteer. Okey, Faiz nombor dua, Faiz eh? Faiz, kau jangan hilang. Faiz! Ah. Faiz punya kamera pun rosak ego. Tak, tipu je tu. Faiz nombor dua. Nombor tiga, Zafan boleh ke? Zafan? Ya, yeah, ya. Yeah. Ah, Zafan nombor tiga. Hamzah? Hamzah? Hamzah ada tak? Ada. Okey, Hamzah nombor empat. Okey. Nombor lima. Siapa ada nak volunteer tak? Ili, Ili nombor lima boleh Ili? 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 Okey, di nombor lima. Siapa nak buat lagi? Nombor enam lah. Siapa? Syaza Arika boleh ke? Syaza Arika? Ya, yes, cikgu. Okey, Syaza Arika nombor enam eh? Okey. Okey, sekarang dah ada masa 5 minit, 10 minit. Orang lain pun terus penuhkan buku. Lepas tu terus apa tu? Telegram personal kat saya. Okey, cikgu. Cikgu, saya soalan apa ni? Faiz nombor dua. Sementara tu cikgu nak cek kehadiran lagi sekali. Anis Suraya. Anis Suraya 1. Anis Suraya 2. Anis Suraya 3. Fakrullah. Fakrullah. Ya, cikgu. Ada kan? Alisha Sofia.
Alisha ada. Izzah Liana. Izzah Liana. Izzah Liana satu. Izzah Liana dua. Izzah Liana tiga. Nurul Nabila. Nurul Nabila. Nurul Nabila satu, dua, tiga. Nurul Nadia. Ya, cikgu. Ada. Arfah tak ada. Damia. Damia Afika. Siti Nur Damia Afika. Tak ada. Okay. Nadira je ada PM saya tadi. Untuk ni semua tak ada eh. Kenapa tak ada ni? Tak dah tak cakap. Alisha Alia. Ya, saya. Okay. Alice Karisha, tadi pergi toilet dah ada ke? Alice ada ke? Ada cikgu. Okey. Kamarul Iman. Kamarul Iman, tak ada. Hakimi, Nur Hakimi. Okay, Damia tadi line slow. Okay. Nur Hakimi. Muhammad Nur Hakimi, tak ada. Yasmin Sofia. Yasmin Sofia ada tapi laptop tak ada mic ke tadi? Okey ada. Zulaika Aisyah. Zulaika Aisyah. Zulaika Aisyah, tak ada. Okey. So Aisyah yang confirm tak datang. Ya. Yeah. Ada tadi Zulaika dia angkat tangan. Ha? Zulaika Aisyah ada. Ada. Okey, so yang confirm tak datang Nur Hakimi, Kamarul Iman, Nadira dengan Damia sebab data, Nurul Nabila, Izzah dengan Anis Suraya. Eh. Sekarang ni bila korang tak datang, cikgu kena isi yang surat tu. Cikgu tak sukalah nak bagi-bagi surat kat parents. Tapi bila tu terpaksalah. So bila tak datang tu bagi tahu je bila datang masalah ke apa ke, inform je. Dia tak inform. Dah lah tak inform, cikgu PM pun tak balas. So deh. Okay, mana yang dah siap tu boleh hantar cepat. Cikgu nak snap masuk kat dalam ni pula, dekat dalam slot.
Ada yang dah siap tak? Ada seorang je setakat ni. Right? Cikgu. Ya. Yeah. Yang 3B tu pakai QMC data. Betul. Tapi yang Q tu ambil yang mana? Dekat persamaan ke dekat soalan ni? Kena buat ratio dululah. Cuba buat ratio dulu untuk cari nilai Q tu. 1 mol 1370. So kalau berapa bilangan mol tadi? 0.2 eh. So kalau 0.2 berapa nilai Q? Cikgu, apa? Cikgu, apa tadi? Apa dia? 0.02. Apa yang 0.02? Mol. Mol dia dapat tak? Bilangan mol dia dapat 0.2 ke? Macam mana dapat 0? Bila buat ratio, maksudnya 1 mol error 1370. So kalau 274, berapa mol kat tepi tu? Kan boleh dapat? Oh, okey. Dia terbalik sikit. Faiz cuba tengok balik Faiz. Bilangan mol tu betul ke tu? Cuba Faiz tengok balik, kira balik. Macam salah sikit je. Thank you.
Faiz dengar tak? Dengar, dengar. Okay, Faiz tengok balik eh. Orang lain pun cuba buat tau eh. Jangan tak buat. Zarfan, yang B itu Q dekat soalan pun dia dah jantakan. Jika 274 kilojoule tenaga dibebaskan, itu nilai Q lah tu. Oh, ambil yang itu lah? Haa, haba dibebaskan. Unit Q ni kilojoule ke joule? Joule. Kalau Q mesti joule. Baru dapat, baru dia tak lari dia punya decimal places dia. Ada lagi yang dah siap tak? Okay, soalan satu ready, dua ready. Soalan lima ready. Okay, soalan lain. Tiga, empat dengan enam.
Cikgu. Ya. Yeah. Yang sini tukar. Sini. Tukar maksudnya 4.2. Oh, pakai 4.2 juga eh? Ha ah, ya. Yeah. Tinggal soalan 3 dengan 4 eh. Hamzah. Wah, Zafan tak ada. Zafan, cuba Zafan tengok balik. Zafan buat yang A tu, bilangan mu dah betul dah 0.2. Tapi cuba darab dengan JMR dia. Betul tak tu JMR tu? Oh, okey. Hamzah, Hamzah dah ke? Belum cikgu. Hamzah? Belum. Hamzah ada tak tadi? Tadi ada kan? Ada. Belum rapat. Dah belum? Belum. Orang lain dapat buat tak? Umaira try buat tak? Tengah cikgu. Okay, buat ke tu? Umaira.
Dah cepat, Amza. Amza dah hantar kat cikgu belum? Belum. Zarfan, cikgu letak yang ni dululah, eh. Amza tak ada. Kita tengok sekejap. Berbincanglah, eh. Azan sekejap, eh. Azan. Okey. So, cikgu sambung. Cikgu harap korang try buat, eh. So, kita semak sekejap. Soalan nombor satu. 4 gram metanol terbakar dengan lengkap. Suhu 500 cm3 air meningkat daripada 30 darjah Celsius kepada 70 darjah Celsius. Kirakan haba pembakaran. Okey. So, step pertama kira bilangan mol. Okey, boleh. 4.0 bahagi dengan 32. Maksudnya dia guna formula apa kat sini? GC bahagi dengan JMR. Okey. JMR untuk metanol. Formula dia tak bagi. So bila tak bagi kena pandai buat formula lah. Ah, ada kat sini yang dia perangkap tu. So kalau metanol CH3O
4H. Mat, mama, eat papaya kan. So mat satu karbon. So bila satu karbon, formula am dia CnH2n plus 1OH. Ha, tu yang Naili dapat CH3OH. Okay. So karbon ada 12, hidrogen 3, 16, 1. Ha, tambah semua ni dapat 32. Betul ke? Orang lain dapat tak 32? Dapat. So 4 bagi 32 dapat 0.125 mol. Ha, dapat satu markah kat situ. Lepas tu dia kira nilai haba yang terbebas. Q. Q sama dengan MC theta. M 500. Okey betul. 4.2. And then perubahan suhu 70 tolak 30. So dapat 840000 joule. Okey betul. And then dia buat ratio. Sebab apa? Sebab haba pembakaran maksudnya untuk 1 mol. Sebab itulah kita buat ratio. 0.125 mol CH3OH aero 8400 joule. So kalau 1 mol berapa? Okey. Ha, cantik. Okey. Boleh? Ada nak tanya tak soalan nombor ni, nombor 1 ni? Saya rasa dah banyak-banyak pengiraan kan? Sudah mahir dah ni, majoriti dah mahir. Okey, nombor 2. Daripada persamaan di bawah, kira jisim metana. Ini dia lain sikit. So bila dia minta jisim, kalau jisim mesti kena tahu bilangan mol. Sebab bilangan mol sama dengan jisim bahagi JMR. So kalau soalan minta jisim, mesti kena tahu bilangan mol. Okay? So soalan kita ada nilai delta H untuk 1 mol. Kita ada nilai untuk 1 mol. Sebab itulah Faiz buat ratio. Okay, betul Faiz. 1 mol CH4 aero 900,000 joule. So kalau 1125000 joule ni berapa nilai mol yang dibebaskan? Ha, dia buat terbalik lah. Okay, asal dia macam ni tahu. 1 mol CH4 aero 900,000 joule. Tapi soalan membebaskan 1125000 joule. So berapa nilai kat sini? Kita nak tahu nilai mol ni. Kita nak tahu. Ha, nilai mol ni kita nak cari. So 1125000 darab 1 bahagi dengan 900000 joule. Ha, tu yang Faiz dapat kat sini. 1.25 mol CH4. Dah dapat bilangan mol tu baru masuk dalam formula. Okay, so 1.25 darab dengan CH4 lah. Carbon 12, hydrogen 4. Jadilah 20. Okay, ada nak tanya apa-apa tak soalan ni? Okay tak? Boleh? Soalan nombor 2 tu nak jawab? Boleh. Right, nombor 3. Okey, nombor 3 ni C2H5OH tambah 3O2 kecil ke? Okey, awak tengok kat buku awak eh. Membebaskan negatif 1370 kilojoule mol negatif 1. Jika 274 kilojoule tenaga dibebaskan. Ha, maksudnya nilai ni 274 ni adalah nilai Q lah. Ha, dia dah bagi dah nilai Q kat situ. Okey, hitungkan jisim. So bila nak jisim mesti kena cari bilangan mol. Sebab itulah step pertama yang ini. Ha, ini step pertama dulu. Buat ratio dulu. 1 mol C2H5, 1 mol C2H5OH membebaskan 1370 kilojoule. Ha, dia buat kilojoule. Kalau nak buat joule pun bolehlah. Okey. Tapi ini untuk 1 mol. So kalau 274 kilojoule, berapa mol kat sini? So 274 darab 1 bahagi dengan 1370. Dapatlah kat sini 0.2 mol C2H5OH. Dah kira bilangan mol baru masuk dalam formula. Jisim sama dengan 0.2 darab dengan JMR. Ha, ni step yang kedua tau eh. Okay. So ni salah sikit tau. Ni salah eh. Kita tengok. So berapa dia punya JMR?
Karbon ada dua, ada dua. So 12 darab 2 tambah dengan hidrogen ada 6 darab 1 tambah dengan 16 darab 1. Kita kan kalkulator jap dapat berapa? Jadi Zafan dah bagi betul dah kat, kat saya, cuma tak sempat nak betulkan kat situ. Berapa? 9.2. Ah, 9.2. Okay. So ingat, mesti buat ratio dulu. Ingat je clue dekat situ. Yang haba penunculan ke apa ke, mesti merujuk kepada satu mol. Okay, sekarang ni dia minta kenaikan suhu. Kenaikan suhu confirm lah ada dalam formula ini. MC theta. Oops, salah. Ni Q eh. So nilai Q dia dah bagi ni dah tadi. Saya pun tak perasan ni. Haba yang dibebaskan. Nah, itu adalah Q lah tu. So 274000 sama dengan 800 darab 4.2 darab perubahan suhu. So perubahan suhu sama dengan 274000 bahagi dengan tekan kaki sekejap untuk saya. Betul tak jawapan Zarfan ni ke modul saya yang salah? Cuba tekan kaki sekejap. Dapat apa? 81.5. Ah, 81.5. Rasanya ada sikit careless kat mana kot. 81.5 darjah Celsius. Zarfan ni dia faham tapi mungkin tekan kalkulator ke. Oh, dia buat dia buat terbalik eh. Zarfan buat macam mana tu? 81.55 sama dengan macam ni. Salah tau. Sebab apa salah? Tak ada unit. Unitnya mana? Unit. Ya Allah, ke tulisan lawa sangat cikgu tak nampak. Tapi macam ni lah. Ha? Zarfan? Betul lah. Unit tak ada eh? Ha. Bila unit tak ada dia akan jadi salah tau. Eh? Tapi jalan kerja tetap dapat makan lah. Okay. Selesai. Nombor 4. Okay, nombor 4 sekejap. Cik Anzar kita baru send kat cikgu. Sekejap ni. Hamzah punya kat mana Hamzah sekejap ni? Okay, kita tengok Hamzah punya. Okay, kita tengok kat mana dia salah ke dia betul modul cikgu salah. Nampak tak? Okay. Metanol terbakar dalam oksigen berlebihan seperti ditunjukkan dalam persamaan di bawah. Okey. Kira jisim metanol yang mesti dibakar. So nak tahu jisim mesti kena tahu bilangan mol lah. Untuk bebaskan 145 kilojoule. Oh, kat sini. Kenapa dia jadi salah? Sebab dia tengok 2 mol ni kan? Saya tahu kenapa Hamzah jadi macam ni. Sebab Hamzah tengok 2 mol tadi. Ingat tak cikgu cakap tadi, bila walaupun kita nampak dia 2 mol tapi kita abaikan je nilai tu. Sebab kalau kita tengok formula, nampak ni, negatif 725 kilojoule mol negatif 1. Maksudnya nilai ni untuk nilai 1 mol. Jangan tengok dekat dia punya persamaan tu, no. Nilai ini adalah untuk 1 itu perkara pertama. Perkara kedua, Hamzah punya ratio ni terbalik. Hamzah kena tulis macam ni. 1 mol C apa? CH3 eh. CH3OH aero 725000 joule. Macam tu. 1 mol membebaskan 725000 joule. So kalau 145000 joule. Okey, berapa nilai dia kat sini? Kalau Hamzah nak buat macam ni pun boleh lah. Tapi yang ni salah lah kat sini. Kena betulkan. Okey, cuba berapa nilai dia? Tekan kalkulator je untuk cikgu. Cikgu tak tekan kalkulator. 0.2 ke? Betul ke? So 0.2 mol CH3 OH. Okay, lepas tu baru bawa kat bawah ni.
So 0.2 darab dengan JMR untuk metanol. 12 tambah 4 tambah 16. Okay, tekan kat kereta dapat berapa? Dapat tak 6.4? Betul ke? Dapat cikgu. Okay, 6.4 gram. So Amzah dah faham lah tu. Cuma kat sini je Amzah sebab Amzah tengok ni. So maksudnya kita jangan tengok bersama dia. Kita tengok je. Kita ingat je nilai delta H ni mesti untuk 1 mol. Okay. Alright, nombor 4 selesai. Nombor 5. Rajak aras tenaga menunjukkan pembakaran metanol. Haba yang terbebas daripada 8.0 gram metanol digunakan untuk memanaskan 1 desimeter padu air. Kira kenaikan suhu. So yang ini Ili yang jawab. Ili step pertama, Ili cari bilangan mol dulu. So GSim bagi JMR dapat 0.25 mol. Okey, betul. Lepas tu Ili masukkan dalam ratio. 1 mol CH3OH membebaskan 720. Okey, betul. So kalau 0.25 dapat nilai ni. Okey, betul. Lepas tu terus masuk dalam formula Q sama dengan MC theta. Alah, betul lah. Cuma dia lari sikit kan dia punya apa tu? Dia punya kosong-kosong tu. So jawapan dia adalah 42.86 ataupun 42.9 darjah Celsius. Tak boleh mengira dalam ni. Okay. Orang ni dapat jawapan tak? Sempat tak soalan nombor 5 ni? Sempat ke? Nashira? Dapat. Kira. Ya, yeah, dapat cikgu. Sempat tak soalan nombor 5? Sempat buat sendiri tak nombor 5 tadi? Tak adalah semua tapi bolehlah. Boleh. Okey. Alright, nombor 6. Haba pembakaran etanol C2H5OH ialah 1376. Dia dah bagi dah nilai untuk 1 mol. Okay, jika 4.6 gram etanol terbakar lengkap untuk memanaskan sebanyak 1 desimeter padu air, berapakah suhu tertinggi? So kalau nak masuk suhu tertinggi, kena cari nilai Q. Okay? So ni siapa buat? Syazah Arika. Syazah Arika dia cari bilangan mol dulu. 4.6 bahagi dengan 46 dapat 0.1. Okay. Lepas tu dia masuk dalam ratio. 1 mol C2H5OH membebaskan 1376. Kosong-kosong ke kosong, ada satu lagi kosong? Betul ke ni? Betul? 1376 jol. So kalau 137, macam mana ni? Oh, kalau betul ke ni? Ni betul ke? Cuba tengok sekejap. Ada yang satu lagi kosong. Yang satu lagi kosong. Satu kosong. Ini ada satu lagi kosong Okay. So ni, ya ilaha illallah. Okay. So kalau 0.1 dapat 1376 00 jol. Baru masuk dalam formula Q sama dengan MC theta. Kenapa 1000 ni? Sebab desimeter dia tukar jadi sentimeter padu. Dia darab dengan 1000. Okay. Alright. Okay. Darjah Celsius. Dah elok-elok pengiraan dia. Tiba-tiba huruf C tu tertinggal. Salah, penat kira. Okay? Boleh? Alright. So itu je lah dia punya pengiraan dia. Yang lain ni muka surat 103 pesegu dia lebih kepada fakta lah. Kita tengok sikit. Langkah berjaga-jaga. Kacau air dalam bekas kuprum dengan termometer secara berterusan. Korang memang nanti akan ada amali tau. So nanti bila buka sekolah, memang kita akan run dulu macam SPM sebenar punya eksperimen. SPM sebenar nanti korang akan personal buat eksperimen kan. So nanti bila buka sekolah, kita akan try buat macam tu. Akan ada yang duduk dalam kuarantin and then akan bergerak pergi ke pusat-pusat. Kita akan cubalah. So ni untuk eksperimen yang ini Takkan berjaga-jaga. Yang pertama, kacau air dalam bekas kuprum dengan termometer secara berterusan.
Pastikan pelita diletakkan dekat sedekat mungkin dengan bekas kuprum supaya tiada haba terbebas ke persekitaran. Tu yang kita letak pelita atas apa tadi? Cikgu dah cakap tadi. Kita letak atas apa? Bong? Bong apa? Ingat tak? Bongkar kayu ataupun blok kayu. Okey, timbang segera etanol dan pelita kerana etanol mudah meruap. Gunakan penghadang angin supaya haba tidak terbebas ke persekitaran. Okey, haba pembakaran yang diperoleh daripada eksperimen kurang dari nilai sebenar. Kalau dalam buku teks dia dah ada dah nilai tetap dia. Tapi bila kita buat eksperimen, nilai kita mesti berkurang daripada nilai sebenar. Kenapa? Sebahagian haba terbebas ke persekitaran. And then sebahagian haba diserap oleh bekas kuprum. Berlakunya pembakaran tidak lengkap. Pembentukan jelaga kelihatan di bawah bekas kuprum. Maksudnya haba tu terbebas. Waktu kita masak tu kan haba kan boleh je terbebas ke persekitaran. So kita tak boleh betul-betul nak calculate haba yang dibebaskan ataupun diserap tu lah. Okay. So perbandingan haba pembakaran beberapa jenis alkohol. Haba pembakaran alkohol semakin tinggi apabila bilangan atom karbon per molekulnya semakin meningkat. Maksudnya antara butanol dengan heksanol. Butanol 4 karbon, heksanol 6. So yang 6 ni haba pembakaran dia lebih tinggi dari yang butanol ni tadi. Lebih banyak tenaga dibebaskan apabila semakin banyak bilangan mol air dan karbon dioksida terhasil. Okay. Aplikasi tindak balas exothermic, endothermic. Ini page terakhir lah untuk bab ni. Okay, aplikasi dalam pek panas dan pek sejuk. Pek panas dan pek sejuk digunakan untuk mengurangkan bengkak ataupun kesakitan akibat kecederaan. Sebab itulah kalau yang macam larian tu kan, hari sukan tu kalau perasan dia punya first aid tu mesti ada cool pack kan. Dia guna aplikasi endo dengan exo lah. Pack sejuk adalah sebuah bag yang mengandungi garam amonium nitrat dan air. Garam amonium nitrat ataupun amonium klorida akan bertindak balas dengan air menghasilkan tindak balas endotermik. So, pek panas pula adalah sebuah beg yang mengandungi aluminium klorida kontang atau kalsium klorida kontang dan air. So, aluminium klorida kontang ataupun kalsium klorida kontang akan tindak balas dengan air menghasilkan tindak balas exothermi. So, kalau macam orang nak pergi daki bukit ke, dia nak pergi daki Everest ke, dia akan bawa hot pack. Sebab apa hot pack tu? Bila dia pakai kat badan dia, dekat lutut ke, dekat betis ke, dia akan bebaskan haba. Okay. And then last sekali, nilai bahan api. Nilai bahan api ialah jumlah haba yang dibebaskan daripada pembakaran lengkap 1 gram bahan api. Unit nilai bahan api adalah kilojoule G-1. Semakin tinggi nilai bahan api, semakin banyak tenaga dibebaskan. Bahan api yang baik ialah bahan api yang mempunyai nilai bahan api yang tinggi. Habis? Habis. Dah bab termo. Okey tak? Okey. Rasa-rasanya pengiraan okay tu saya rasa dah dah mahir sangat dah tu. Betul tak? Betul. Dua minggu je kita dah dapat habiskan bab terakhir. Okay, ada apa-apa nak tanya? Cikgu? Ya. Yeah. Slide ni nanti cikgu share ke? Sebab saya nanti kan saya upload dekat YouTube. Bawah tu dekat description tu saya letak sekali slide ni. Slide yang dah berconteng lah kan, betul tak? Haa, boleh juga. Sebab yang belakang-belakang tu ada ayat nak isi kat dalam modul. Nak salin kan. Okay. Alright. Cikgu selalu macam lupa nak rekod, lupa nak save yang dah conteng. Ya Allah, tak biasa lagi dengan kelas online. Okeylah, ada apa-apa nak tanya lagi? Tak ada. Besok pukul 9.30. Lepas tu ada soalan tutorial juga yang ini untuk pengiraan. Nanti cikgu bagi eh. Cikgu kalau ada yang ada program lain tak join tak apa ke?
Oh, besok ada program apa? Siapa cakap? Ada yang masuk score at maths. Yang Cikgu Ishak tu, ada yang dapat masuk. So kalau macam tu kita buat hari Ahad. Hari Ahad free ke? Tak free, tak free. Tak free, tak free. Cikgu, saya ada cohort. Itulah, ingat nak buat pagi pukul 9.30. Berapa orang yang terlibat? Angkat tangan macam nampak pula. Boleh, boleh raise hand lah cikgu angkat tangan. Cikgu boleh tengok. Sekejap cikgu bukakan kat sini. Okey, berapa orang yang terlibat? Cepat. Push. Macam ramai je. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Okey, kalau macam tu, cikgu bincang dengan sebabnya tak sampai separuh pun yang terlibat besok. So cikgu bincang je besok. Lepas tu macam biasalah, seseorang mesti kena ingatkan cikgu untuk rekod. So bila rekod, cikgu akan upload kat YouTube. Lepas tu korang check lah balik kertas soalan tu, boleh? Okey tak? Cikgu tak tunggulah sebab nanti hari Ahad kan tak free juga. Cikgu? Yo. Buat malam tak nak? Malam. Cikgu malam cikgu kan dengan si kembar tu kan agak macam payah sikit lah. Dia malam dia nak umi dia je. Okay. Petang. Okay cikgu. Petang. Boleh tak? Boleh Pagi So saya buat dulu dengan orang lain Okay. Lepas tu cikgu post dekat YouTube kita orang tengok. So besok seseorang kena ingatkan cikgu. Cikgu rekod. Macam tu. Okay. Okay, so pukul 9.30 pagi esok, siapa yang boleh hadir, hadirlah. Okay, sebab kita peksa tu memang ada yang cikgu, bukan cikgu salah tanda. Memang ada bahagian yang teacher Zan tertinggal markah dia. So memang akan ada yang akan tambah markah. Okay, alright, itu sahaja kot. So nanti cikgu share soalan tutorial. Lepas tu, itu je lah. So lepas ni kita tinggal satu bab je lagi, tahu tak? Bab yang terakhir tu. Kimia consumer tu. Kimia consumer tu bab fakta je tau. Memang awak baca isi buku je. Tapi kita go through lah. Lepas tu kita boleh fokus untuk revision saja untuk trial. Dah trial dah you all. Okay lah. Itu je lah. Okay. Dah. Terima kasih. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Bye. Dia nak keluar tak? Alia tak left pun. Yuhu. Alia. Saya end dulu tau. Alia tertidur ke? Alia di toilet.